Hanya 3 kes baru COVID-19 dilaporkan hari ini, menjadikan jumlah kes positif jangkitan di Malaysia adalah sebanyak 8,590 kes. Jumlah kes aktif dengan kebolehjangkitan pula adalah 283 kes. Ketua Pengarah Kesihatan, Datuk Dr. Nur Hisham Abdullah dalam satu kenyataan berkata, semua kes baru adalah penularan di dalam negara. Selain itu, 9 kes pulih dan dibenarkan discharge daripada ward. Jelas beliau, satu kes dikenal pasti daripada kluster pedas Negeri Sembilan melibatkan bukan warga negara. Manakala 2 kes direkodkan daripada kluster meninggal di rumah MDR di Sabah yang menjangkiti masing-masing seorang warga tempatan dan warga asing. Kedua-dua mangsa merupakan ahli keluarga kepada kes ke-8,506. Sementara itu, 3 pesakit masih dirawat di unit rawatan api ICU dan tiada kes memerlukan bantuan pernafasan. Angka kematian kekal 121 kes buat hari ke-9 berturut-turut setelah tiada korban berkaitan wabak virus itu dicatatkan hari ini. Dalam perkembangan berkaitan, kluster persidangan gereja di Sarawak ditamatkan tempoh pemantauan dan pengawasan oleh KKM selepas 28 hari tiada rekod kes positif baru dicatatkan. Kluster itu telah menjangkiti 191 individu dengan 3 kes kematian.